Baiklah kawan-kawan, nama saya Umar Ismail daripada kelas 6 bijak. Ini adalah cara-cara pengawetan kaedah penyejukbekuan. Dalam keadaan ini, makanan disejukkan secara perlahan pada takak beku 0 darjah Celsius. Suhu di bawah takak beku menyebabkan proses pertumbuhan mikroorganisma terhenti. Selain makanan ini, kita boleh sejuk bekuan daging, ayam, ikan dan makan laut. Semoga bermanfaat. Sekian, terima kasih.